Assalamualaikum guys, bersama saya lagi Syafiq Aiman dan hari ini kita akan bermain game Gran Turismo 7. Tetapi kali ini specialnya berbanding video-video kita yang lepas tu, hari ini kita akan bermain bersama PlayStation VR 2. Jadi kita akan dapat rasakan kata experience yang berbeza, yang tak sama dengan sebelum ni. Sebelum ni kita main pakai steering gear tapi tak ada VR. Kali ni kita ada VR. Jadi sekarang ni kita dah masuk ke dalam game ni. Okay. Jadi benda pertama sekali saya nak buat, okay, ialah kita nak servis kereta. Okay, sebab sekarang ni kereta saya ni dah kena due dah. Dah kena servis. Saya punya FK8 ni dah kena servis. Dan apa yang best ni kalau korang main dengan VR ni, kita ada satu mode extra, which is kita ada VR mode. Okay, kalau kita pergi kat bawah ni, change car, car setting, escape movies, kita ada VR showroom. Let's go, kita masuk. Kita boleh pilih nak dekat pit ke, nak dekat cafe ke, dekat dealership ke, dekat GT Auto ke, dekat showroom ke, dekat rumah ke, dekat parking pun boleh. Kita dah buat kat parking. Nampak tak? Nampak tak? Jadi nampak kereta ni, kita boleh bergerakkan dia, kita boleh tengok sekeliling dengan secara slow motion. Kereta ni dengarnya tengah orang raving tapi tak ada orang dalam kereta tu. Jadi kita tengok ke depan ni, ini kereta dia warna kuning macam ni. Memang cun berhabis guys. Aku boleh pusing. Tapi kalau kita berdiri lagi best lah. Dan kita boleh pusing macam tu. Sebab tu tengok sekeliling ni. Okay, tapi kalau kita nak pusing sendiri pun boleh juga. Nampak? Boleh je. Nampak tu? Nampak tak? Boleh je pusing sendiri. Pak, saya boleh mengintai dari tirai kamar. Hello? Wow. Itu dekat alam lain guys. Alam di sebalik mata. Saya berjumpa dengan Ipin. Kita pergi ke GT Auto. Kita akan pergi ke car maintenance. Sudah masanya untuk kita servis kereta ni. Jadi kita akan buat oil change untuk kereta ni. Minyak hitam dia tukar. Jadi kita baru habis break in. Tapi kita break in yang kau-kau lah. Kalau cara ni gabak enjin korang. Tapi kita tukar minyak hitam kejap. Nampak tak ada punya animation tu. Tapi GT yang lama pada saya lagi gempak sebab nampak dia tukar minyak hitam. Yang ni dia macam tunjuk grafik dan tu je. Ada satu mood dekat dalam game ni. Kita boleh pergi dekat Asia. Okay. Kita boleh pergi ke Tokyo Expressway. Okay, dia ada macam logo orang kat situ. Right. Ataupun Mount Panorama. Okay, antara dua circuit ni lah dekat Jepun ataupun Suzuka circuit. Kita boleh jumpa orang ramai. Kita boleh buat macam kami di dalam ni. Kami. Tapi kita tengok dulu. Dia macam online. Dia online. Kita tunggu ada orang ke tak main aku ni. Macam tak ada orang. Auto drive. Yeah boy. Okay, aku berhenti tepi lo. Yes. Inilah dia guys. VR. Untuk GT. Nampak tak? Aku macam boleh tengok. Wow. Aku rasa macam buat kereta betul tu. Nampak? Tengok logo Malaysia kat bawah tu. Logo Malaysia guys. Rasa macam buat kereta betul guys. Kalau kita sambil dengar lagu ke, kan? Dengar apa-apa ke kan? Rasa macam Hey yo. Sayang, nak makan mana sayang? Anak-anak. Hey, jangan main seat belt ayah eh. Kalau korang nak lagi real, aku boleh buat kan. Okay, korang, aku tarik handbrake dulu. Okay, aku boleh buat satu setting ni. Di mana display ni aku off semua. Okay. Boom. Kau tengok. Sekarang ni dekat screen aku tak ada apa-apa display. Selain steering, minyak, brake. Okay. Dan ni je. Dan kalau korang tengok. Kalau aku tekan brake, tekan minyak. Nampak tu?
Nampak tak dia gerak, guys? Every detail yang diorang possible untuk buat kat kereta ni ataupun dekat game ni diorang buat betul-betul, guys. Okay, let's go. Okay, tengok eh. 1, 2, 4 eh. Ini nyala. Kita bawa santai dulu. Kita tak payah nak laju. Kita relax. Okay, layan dia punya, dia punya suasana dia kan. 1, 5 corner. Yes. Dengan feedback steering, feedback headset, aku boleh kata benda ni memang serious cool gila. Dia macam game changer untuk racing game lah. Okay, satu benda yang totally different. Once aku dah main VR punya game kereta, aku macam tak boleh turn back dah. So that's why aku tak main game kereta lain kalau tak ada VR. Bang, assalamualaikum bang. Bang, ini member aku, nama dia Sam. Okay, Sam ni jaga dekat track ni. Okay, Sam ni kerja dia duduk sini, lepak je sini. Okay, ini Sam. Ini nama dia Mat. Okay, Mat ni muka dia macam John Cena sikit. Okay, ni Mat. Right, jadi kat kawasan ni ada Sam, Mat, Zul. Ada, ya, yeah, itu je lah orang yang aku kenal. Semakin jauh aku renungi diri, semakin dekat kekasih di hati. Biar lautan, salah dia ni. Jangan gaduh, kalau tak gaduh, jangan gaduh. Biar dia member, dia member. Aku kejar, aku kejar. Wow, member ni bawa apa? Bawa golf, guys. So, ibarat macam aku dengan Azim sekarang tengah konvoy. Nampak tak? Macam aku dengan member aku. Ah, dia macam kenalah tu, kan? Nampak? Oi. Azim, woi, woi, woi. Woi. Apa hal kau break kat jalan straight tu, Azim? Asal dia break kat jalan straight, oh boy, sangat real eh dia punya effect dia. Dan Azim tiba-tiba hilang, guys. Azim accident ke tadi? Eh, aku nak check dia. Right. Aku rasa aku betul. Alamak, abang Honda tu. Abang Honda tu marah aku kot. Minta maaf, Mat. Oi, alamak, dia bagi hazard lah. Bang! Bang, sabar! Saya tepi, bang! Ui, bang, saya tepi, bang! Bang! Ui, lari pula dia. Bang, sabar! Berhenti, bang! Ada dashcam, bang! Bang, sabar, bang! Aduh, apa dia tak nak berhenti, oi? Sabar, bang! Kita boleh bincang, bang. Bang, kita bincang, bang. Bang, bincang, bang. Bang, benda boleh bincang, bang. Bang, benda boleh bincang, bang. Oh, hilang, Mat. Wey. Oh, dia pergi tepi, Mat. Oh, tengok. Benda-benda Honda ni. Ya. Ui, kena. Ui, aku rasa macam real life lah benda ni. Wow. Oh, sorry. Hey, Azim lepak sini punya. Okay, parking. Parking lah dia. Aduh, dulu tak ada parking ke? Dulu tak ada reverse cam lah kereta ni. Reverse cam lah. Eh, Am datang pula. Kita punya kengkawan semua datang lah. Ada Am, hujung pun Am pakai M4. Aku pakai FK8, Azim pakai Golf R, GTI. Itu Aras kot lah. Aras lah. Betul lah, Aras pakai Honda kan. Betul lah, Aras hujung kan. So macam ni lah. Kita orang bila dah kaya macam ni lah, guys. Ha, bila kita orang dah kaya, kita orang pakai kereta-kereta macam ni. Kita tak mampu pakai supercar kan. Kita pakai kereta-kereta macam ni je lah, tak ada supercar kan. Kata
kereta-kereta yang dihina di pavilion lah. Ni kereta-kereta macam ni kita pakai. Jangan bawa najis ke sini. Nanti ada 2 biji FKAR kita kata. Oi. Jangan hina kami. Oi, jap jap. Faham ni. Kejap dah, aku cocok dia. Aku buat dia macam dekat NKB tu hari. Wah, macam kat NKB tu kata. Jadi, ha, oi, ni mirror ni. Ha. Macam ni, bawa balik podium. Wow. Wow, ha. Anda kau lari. Kejar. Jangan tak kejar. Jangan bagi muka. Jangan bagi muka kat Azamri ni. Jangan bagi muka kat dia. Kejar dia. Ha. Break. Mu break. Mu tak nak break. Tadi. Oh, dia berpusing. Bitter corner sebelum masuk tol tu. Tol NDP tu. Ha, begitulah dia. Duduk Honda macam ni lah. Wah, rapat. Cari kereta sebelah aku tadi. Oh, Aziz, belakang. Okay. Patang. Woi. Siapa setiap tu? Biatal tiba-tiba kat depan tu, man. Tiba-tiba, man. Biatal tak relax. Oh, cocok orang. Oh, Allah Akbar. Ui, lawa setiap pelik Biatal ni. 7 ke? Eh, ni mesti tender. Kuat tender, eh. Yeah. Kita kejar Biatal. Allahu Akbar. Miata berpusing. Pusing Miata tu. Alright guys, so yep, itulah video kita pada hari ini. Saya just nak show dekat korang apa potential benda yang korang boleh buat dekat dalam Gran Turismo VR. Dan kalau korang suka lagi video macam ni, korang boleh komen kat bawah, okay, untuk saya buat lagi kereta apa korang nak saya main. Mungkin kita tak racing, tapi kita buat macam free roam je tadi. Jadi, yep. See you again, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.